ซิงเบอร์ไฮสบอืมซิงเบนี่นังซิงซิดิอัมพาเจไลชาวิอัมมาลีโอซาร์ดิมันตาบะเอคอยซูเลชาริกันดะเนนุปายันตานาครซานิอุซิกซูเนคิวดะเนเลยิเซอายาเรียเลเบมาคิวดะไลกายนาอายังอตอปะดะมุงจักรดะเนียอายังมุกกาปตาเรยอนี Atau pergi wakhan ke khan ya pon tiko. Kalau itu, pagi tahu bawaan. Ado dah dinas. Nang she, sehisu yang lirre, cene betul siapa? Taja, cian bagi warida ni. Nang she di, cian bagi nong ma choy dene lah adamni. Lah adau dani. Cian bener suk cian cian de. Aiki fandam kerlayri. Masih hitung apa? Aku ini sudah nasi ada bani. Misi lagi deh, chance sama yang hau bana peduli bra. Kira kira nak cakap tak hau bantu mana? Ella, hau lo ya. Kini terus na. Besok lagi. Kita ngelam tu pemu ba. Mina uraga nungai tiba. Nang lepang pandai pakat bajina, kesel lo ya raga. Kena tak makan ni lagi tu bo? Kalau nak fahamu ya dro, minum lagi kaya siapa? Ira, pasti kita macam si tu bo. Lawas eh, lawas eh. Aduh lagi tu ni, apa faham siapa sih kata orang nak faham siapa? Siapa sih faham siapa? As, lawak tu dro. As tak lihat aku. Nang si, siapa sih faham siapa? Beri nama nama siapa lawas, kandi. Ini hektar dah. Sini ni, nungai baik tu. Kaya ada nungai apa?
daddy nest. Tangga sumain tayo siya. Masih nyaman yung grab niko. Yam yam dunuk kita roge. Sedih nung sinapa ini. Aina dum log dole ya sipu. Log dole ya mila mihara ga hiyeng. Yung palo rega ina. Lang thok pira madi ba. Ay di si niya si ni. Kito bilang thok tino. Nung gunung sila dinaya. Sielo rasu, sientra su. Sama ne. Aina shoy dene lalo dam ne ba. As yare, hen mangre. Sara sila. Jasa no? Iya iya, dada. Ada di. Si kencang wanita apa sih kak? Iya iya dah. Ina. Si kencang wanita kopi ni kak. Kita yang tu biroi no. Aduh dah. Kau nom hai gini. Hai uke teroge. Nang nak kau toko cinta apa sih na? Hai ni betul. Selek dah hai uke teroge. Dah. Kau bani cila sih ba? Ha. Nengah, cint mugi warisah. Shaw tu nengah tahu mal, jadi macam sih ba. Mak di sini, dah heradong. Che, ayuh ahai kiba. Hendak kita kaki biru je. Si hepung bagane? Shaw itu nasi lada bani. Siang bayar dah. Siang bani. Si yang anji, macam sih yang tak kaya nungari ni mus. Nung si budi lada nasi atuk ning bami awi. Masa sih, cai tapi tak kuat orang ke yuk lah deh ba. How do malay sih? Tangan sih. Tama, cakap sih dalam jari. Awal apa leh? Jodoh happy rob. Mut kalau imang ni he. Aduh dah, ayeng iba ni lagi minat matung dah. Atau pun pergi hei yang apa? Aidine, nama ang tharasi kita ni hai sih. As, hai hai demi nang bo. Atau mana hai tu kau ikino? Nang leh yang itu ni ya. Atau pun pergi yang baik. Aini yang tu je. Nang kata ni. Aikyo nanti, nungsi bersunang, pasar bersunang, pamsar bersunang. Punu mak nang ni. Nang nabi nak teleng dengan lelaki berarti, tak ketok petah tu sih. Kau nak payah ke lama, ke payah ke fang, ke zaman yang nungai tu ni. Kau nungai mah? Asing beru dah. Asing beri.
Pamna magse. Aige ram ngatne. Aina. Kaiso laita ba. Chanali kon kharasida. Mihoro badage. Aina samna hoye bane. Aibu nung sunu shimida na mana. Mana nung shim sabiduna. Lam tap tuna. Aina tongu bane. Ai bonna ma aige ram ngatne. Oi, cuidado o quê? Caiu tudo de dada. Dá, tá pouco certo o robô. Certo é. Dá, nas idi, chacrano. Aí pausa da lâmpada. Da daqui mau mau tosse. Aí chuma ainda rastre. As, chacrano zingangi, tá pouco certo lâmpada ajuda. Dá o que é do mande. Ando se. Ngai khoi meda, chakki biaro iharga. Ngai khoi iharga. Ngai khoi bane. Hey, kinung toje. Simai nei do sharup dine. Sei ke bane hena phai. Sei ki jum khu pan sidine. Pan dan ne hena phai. Thumuk jalam dai kudingi. Shumai dum yel sikai kino ba. Nangi ne sakshi ubu dine. Dao ge do ma de. Nangi kai wa lange. Ha. Chana sau shari. Na phi le yo hari lady. Simu sa ning hebe lady bi jari. Jemo. Nangi bu kai wa lage. Sidin napa mahalaga kain? Haninga dinya? Hanyo! Kasuk kaiti! Da! Kaino nang angida! Ha! Yumpa ma sipa pagira! Simain tau duyo yaradi! Simain tau duyo yaradi! Aibu kari gila umirino! Aige nung shiba nupana! Miegi wai krabada! Nangi sana lupa sana kaino dori ke! Se! Lauzaro se! Dori shio! Oh! Nang chana paam draba! Chana agalang kaiti na! Nang yang pauri ne! Kang beran, ni siapa cara tu na? Anggota na? Cari anggota. Nang, ngasih dia ingat deh papa ngamah ba. Nang ngasih dia ingat deh, kuda abang ngamah ba. Ngamai, nang ingat deh kuda abang ngamai. Nang ini sedo, aduh betul ni. Ayo coba kau tu mai pakai. Jom, lepas dah. Hey, ibu ba, kuda orang ini ibu. Lagi memang macam sih dah. Wah, wah, lawan itu bukan jinau. Allah melayu hari begitu siang dek. Bajia, mesinu pesai. Macam ni am hukti bajia. Tepuk jalan dah ikut dengi ni. Jaming jaming ngangan ye lima. Aduh, kita orang game yang tanah kena biaya itu. Hah? Wah, wah, lawan orang. Kiri pasca kesi bawa. As nak kui sih dia. Aduh, nak gian tak kira. As bajia. Si matang tu wakhan tang kana lah. Si nupi sih. Apa am tinggal tin dokro? Ayam hanya nak terima. Hai, nupa macam. Kau ini orang ngaji tau. Ha, yumban masih buat pagi lah bener. Tantok ni gua matam dek tantok. Lawson ni gua matam dek lawson. Ha, nupi ini pun jisih buat pagi rom. Hai, nang sih. Hanya tiang nama ada dekoh hanaga. Mau apa itu tahu ikau? Tiga atau gimana ini? Nangi wakal cai, cai wakal cai lembu kena betul eh. Ayuh ni, ha? Ibu sih nak kira lagi. Nongan betul kita minta apa apa. Nangi sebab yang honari, ayuh sebab honari. Sibuk kita orang kehebat ni. Ay, tahu tak? Yum sih tu nih. Ipa ada lagi betul tu nih. Pelak um tiar. Ibu sih kecilan di nih. Ayuh loh kange. Baji, ayuh sih loh ini kange. Jadi anak anak hong ayuh bawa wong sih. Anu si main dorong dah bener. Mau cikti. Aku hendak kira hamba. Masak pasal apa? Mayam tengnar eh. Aduh na, aku pun mirai nak panai baji. Aku ipam dah anjur kaki baji. Tuh mana ini? Ikan itu masih di. Hey, yang ini faham cak. Dorong lo. Nang mana? Ibu masih dah. Lu nabi lu pipus dengan itu. Aku suruh kaki. Yang ini kau. Ipa lah yang ini dah. Ibu masih dah nupian ini lu. Bukan yang ini kau. Ira baji. Masih ni bangang dengan ni. Apa juga macam ni ya? Wakil channel lagi ni. Channel tu tuai. Siapa pisai? Aku wakil yang channel ni. Bukan macam siapa orang ini tu.
मोरखती नरे में हजे कंदे याद रे आई करी याद रबा आई करी याद रगे आई सखी ब्रा नंगे से बावत ब्रा आलम मन से बावत ब्रा आई बुकाय दो रगे बा आई हिया सोई बम दहाई बियो आई हिया सोई बले इतना नंग ना दो बनु बि पा मगा आई वंत बत नाम तो बदो तू तो तो बिगनो बाजी ऐसा सखा के बाजी ayum sudah ning re baji ningam le jabra halo bro ningam le jabra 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 ningam le 루피도 보시라 그래 맞이 보시라 가니 아이게 밤은 루피도 이용도 보시라 가니 이용시다 아이게 학 마염래 어이 야래 잠깐 살아 살아 맞이 아이게 만족하게 저 마이는 밤 밤새 아이 밤들 맞이 아이게 만족하게 맞이 어이 이봐 봐 가시오카니 너지 이빨에 입시디 Mari ibu sedih pang tuk tuk biar bro. Alam pun bad bayum ni deh sih. Alam pun bad dah betul na. Mana Tony betul tuk biar bro. Ah, sanggup sanggup sanggup. Ipan apa nama sih lagi kau? Sanggup ni sanggup ni sanggup ni. Nangi tahu tu mana tuk tuk rujuk. Baji, ay sanggup roy baji. Ay cajar lagi baji. Sanggup ni sanggup ni sanggup ni. Ipan ni hari kedua lagi. Sanggup sanggup sanggup. Imau gitu bum nama sok biar lah. Sanggup sanggup sanggup.